kepada rumpun Nusantara. Melayu itu luas maknanya, Jawa itu Melayu, Bugis itu Melayu, Banjar juga disebut Melayu, keturunan Aceh adalah Melayu, Minangkabau memang Melayu. Luas lagi rumpun Melayu, kita bawakan dalam satu gema Nusantara yang begitu berpana, berhimpun di bumi Melaka. Mana lagi? Oh, saya takut nak ikut sebab orang Melaka ni ada dia punya lengguk. Yes, yes, yes. Because usually they would say Melaka le.